dekat kedai baju linen. Tengok new model. Ada baju yang murah lah. Murah lah 35 yuan, 45 yuan. Ada brand Rich. Kalau kita nak buat brand sendiri pun tak ada masalah. Brand cantik. Okey. Memang menarik. Ni bos dia. Kedai dia. Kedai dia kat San Silu. Memang best. Linen bukan semua orang akan pakailah kat Malaysia sebab dia mahal. Sehelai kat Masjid India 150 ke 180. Ini RM35. You know RM35? Mampu belilah, mampu milih lah kat sini. Okay, kita jumpa 17 Mei. Kita ada trip untuk shopping raya. Okay.